Oke gitu. Try angle gambar. So stepper aku langsung tak bunyi. Senyap je bunyi. Sebab aku guna toyol. Stepper aku langsung tak bunyi. Agak speed agak laju lah. Agak kasar juga lah ni. Tapi tak apa, untuk aku je. Aku boleh muka bos lah. Sekarang ni dah siap aku update. Ok, gambar sudah hampir siap. 99%. Ya, siap. Ok. Untuk guna light burn, kita boleh buat kotak dia terus kat sini. Tarik je. So, kita boleh potong dia. Nampak? Untuk guna light burn. Dekat sikit. Lama. Kotak ni boleh tarik ke bawah sikit. Tepi sikit. Ok. Lepas tu kita pergi kat layer. Kita enable ni gambar. Tu kita tukar balik tadi. Buat satu pass je. 40%. Kita ok. Apa? Kita start potong. Agak laju dia potong ni, kita tak putus. Aku rasa putus tak? Sekali lagi lah, kita try, kita hentam sini lagi. Lagi kita terputus. Ah, putus dah. Ada je buat dua kali. Kalau guna light burn, kita tak payah pening kepala ni edit dekat luar. Kita tu guna dalam light burn je. Kita boleh direct potong. Ambil. Ini hasil dia. Hasil tak berapa nak bel. Boleh lah nak bel. Oh, ni besar ni orang jual RM30 kan. Padahal kita buat duit pundek.